Welcome back to my YouTube channel. Hey, pagi per, naik langit ada, jeng nih, dah grapas lain tangga sini. Boro ma bang, retar nih, sandung apa nih ya, kita kerang kerang kesan dengar. Ini kan dubunya yang Frances. Ini kan dubunya tangga sini nih, muncing dengar ini, jeng nih, rolet. Master ah, hantar dengan ini hari jendela hantar pagi. Tangga sini, Mia sejiti dah rolet dah jengnya 2,100 pagi ya. Party ada bini dah ni. Kar ke berbara lah demi dene. Dah hilang baik ha. Dugu ini ke begitu kan dah lah sos sos eh. Gazam natakan. Nazar apa kan dah hilang baik ha dene. Sari opal eh nahor makan. Nahor pompani lari lari. Lagi saya sabi lah eh. Dah hilang baik ha dene.